Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mengesahkan Naib Presiden MIC Dato' C. Sivaraj tidak layak bertanding pada Pilihan Raya Kecil PRK kawasan itu yang bakal diadakan 26 Januari 2019. Menerusi satu kenyataan, pengerusi SPR Azhar Azizan Harun berkata perkara itu diputuskan selepas mengkaji keseluruhan keputusan Mahkamah Pilihan Raya pada 30 November lalu serta perakuan Hakim Pilihan Raya di bawah Seksyen 36(2)A. SPR juga telah meneliti laporan pilihan raya di bawah Seksyen 37 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 bertarikh 13 Disember lalu. Seterusnya memutuskan dalam tempoh 5 tahun bermula 13 Disember 2018, Dato' Sivaraj tidak boleh didaftarkan sebagai pemilih atau mengundi dalam pilihan raya dan tidak boleh dipilih sebagai calon. Pada 30 November lalu, Mahkamah Tinggi memutuskan kemenangan Dato' Sivaraj di Parlimen Cameron Highlands pada pilihan raya umum ke-14 terbatal dan tidak sah kerana wujud amalan rasuah.